InsyaAllah kita buka majlis membaca Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi yang bahagia ini dapat sekali lagi kita bersama-sama dalam satu majlis yang sangat mulia, majlis ilmu, majlis Al-Quran Al-Karim, majlis kita belajar Al-Quran Al-Karim yang mana di dalam majlis ini dinaungi dengan para malaikat yang bersusun menaungi majlis-majlis seperti ini. Kemudian dengan banyak lagi keutamaan yang diberikan kepada mereka yang hadir dalam majlis-majlis Al-Quran. Ini salah satu tanggungjawab kita dengan Al-Quranul Karim, yakni bukan hanya kita membaca Al-Quran, bukan hanya kita menghafal Al-Quran, tapi kewajipan kita juga adalah untuk memahami, mempelajari, mentadabburi Al-Quran Al-Karim. Saya dengan memahami Al-Quran, dengan mentadabburi Al-Quran, barulah dapat kita nak mengambil apa dia pelajaran, pengajaran yang ingin Allah sampaikan melalui ayat-ayat Al-Quran. Manusia yang tidak tadabbur, umat Islam yang tidak tadabbur Al-Quran, dia tidak tahu apa yang Allah ingin sampaikan, apa yang Allah ingin berikan pengajaran di dalam ayat-ayatnya. Oleh itu kepentingan untuk kita selalu tadabbur Al-Quran Al-Karim. Jadi insya-Allah tuan-puan yang dirahmati Allah, pada pagi yang bahagia ini kita sambung tadabbur Al-Quran kita. Kita masih di surah Al-Insan. Surah Al-Insan. Beberapa minggu yang lalu kita sudah selesaikan bahagian yang pertama surah Al-Insan, ayat 1 hingga ayat ketiga. InsyaAllah hari itu kita sambung ayat 4 sehingga ayat yang ke-12 kalau sempat, insya-Allah. Boleh buka surah Al-Insan, kita baca bersama-sama ayat ke-4 sehingga ayat ke-12. Surah Al-Insan ya, di belakang-belakang juzuk 29. Satu surah lagi sebelum masuk juzuk 30. Okey. Ayat yang keempat, insya-Allah kita mulakan ayat keempat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura 'aynan yashrabu biha 'ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana syarruhu mustatira.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا صدق الله العظيم. Minggu yang lalu kita dah bahas ayat 1 hingga 3, yang mana di awal surah Al-Insan ini Allah Subhanahu wa taala beritahu, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun syai'an madhkura. Bukankah, kata Allah, pernah datang kepada manusia waktu dari masa yang ketika itu manusia belum disebut-sebut, manusia belum dikenal, manusia sesuatu yang tidak ada, tidak dikenal, tidak disebut-sebut. Jadi asalnya kita ini tidak ada, manusia ini belum diciptakan asalnya. Bumi ini dah sedia ada, manusianya belum ada. Penghuni sebelum manusia tadi dah ada yang menghuni bumi ini. Manusia belum diciptakan. Kemudian Allah sebut, inna khalaqnakum, kami yang menciptakan kamu. Setelah Allah sebutkan dahulu manusia tidak ada, dahulu manusia bukan siapa-siapa, dahulu manusia tidak pun disebut-sebut, tidak diagung-agung, tidak ada nilai pangkat kedudukan dan sebagainya. Kamilah yang menciptakan kamu, wahai manusia, kata Allah. Khalaqnakum min nutfatin amsyaj, kamilah yang menciptakan kamu, kata Allah. Untuk apa, kata Allah? Nabtalihi, kami ciptakan kamu untuk kemudian untuk dia apa? Diuji. Ini tujuannya yang kita bahas dah. Allah ciptakan manusia, dan Allah sebutkan tujuannya untuk apa? Diuji. Nabtalihi. Dan sebelum diuji, untuk diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berikan apa? Perangkat-perangkatnya ataupun panca indera-inderanya. Wa ja'alnahu sami'an basira, dan kami berikan kepadanya apa? Pendengaran dan juga penglihatan. Yang mana kedua inilah yang menjadi kunci ilmu pengetahuan hidayah, dan yang menyebabkan manusia nanti boleh menghadapi ujian tersebut. Kemudian Allah sebut inna hadainahu sabila, setelah diberikan panca indera yang lengkap, akal yang sempurna, dia boleh membezakan mana baik dan buruk. Allah sebut inna hadainahu sabila, kami dah berikan jalan yang benar. Imma syakira wa imma kafura, sama ada dia menjadi hamba yang bersyukur ataupun dia jadi hamba yang kufur. Jadi ada dua manusia Allah sebutkan, imma syakira wa imma kafura. Sama ada dia menjadi hamba yang bersyukur ataupun menjadi hamba-hamba yang kufur. Ini kita dah bahas minggu yang lalu, minggu yang lepas. Kemudian apa balasannya terhadap orang-orang yang bersyukur dan orang-orang yang kufur tadi? Allah sambung dalam ayat yang seterusnya, ayat yang keempat. Allah Subhanahu wa taala sebutkan, inna a'tadna lil kafirin salasila wa aghlala wa sa'ira. Dalam surah Al-Insan Allah ceritakan balasan tentang orang-orang kafir, orang-orang kufur. Ini satu ayat saja. Satu ayat saja. Tapi kelak Allah
Allah ceritakan tentang balasan orang-orang yang syakura tadi, orang-orang yang syukur. Banyak ayat-ayatnya dalam surah Al-Insan. Majoriti dalam surah Al-Insan ayat-ayatnya tentang apa? Tentang balasan-balasan orang-orang yang bersyukur. Tentang orang-orang yang berada di syurganya Allah Subhanahu wa taala. Tentang balasan orang yang kufur tadi satu ayatnya saja, ayat yang keempat sahaja. Ayat yang keempat sahaja. Kemudian penyingkatan, penyebutan hukuman orang-orang kafir dan panjang lebar dalam menerangkan pahala ini menunjukkan bahawa sisi rahmat Allah Subhanahu wa taala adalah lebih dominan dan lebih kuat. Sisi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu Allah sebutkan nanti balasan bagi penduduk penghuni syurga panjang lebar. Tentang penghuni neraka satu ayat. Allah sebut apa? Inna a'tadna lil kafiri salasila wa aghlala wa sa'ira. Setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa dia menunjukkan jalan kebaikan dan jalan keburukan, terjadilah manusia menjadi dua kelompok, ada orang yang bersyukur dan orang-orang yang kafir. Dan Allah menyebutkan sisi ancaman bagi orang-orang yang kafir. Allah sebutkan sesungguhnya, sungguh a'tadna, kami telah menyediakan bagi orang-orang kafir salasila wa aghlala wa sa'ira. Ada tiga. Yang pertama apa? Rantai. Salasil ini rantai yang mengikat penghuni neraka. Para ulama menyebutkan salasila ini rantai yang diikat di mana? Di kakinya. Di kaki penghuni neraka diikat dengan rantai. Diikat dengan rantai salasil. Berapa panjang salasil ini? Salasila ini, salasil dalam surah Al-Haqqah ada disebutkan. Summa fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Mana afalnya? Summa fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Kemudian kami belenggu dia, kami rantai dia dengan rantai yang panjangnya 70 hasta. Rantai, dirantaikan penghuni neraka salasil dengan rantai yang panjangnya 70 hasta. 70 hasta ya panjang ni. Hasta ya panjang ni hasta. Tok depa hasta tu 70 kali. Allah nak gambarkan apa? Nak gambarkan panjang rantainya. Karena dalam kebiasaan masyarakat Arab, kalau nak menunjukkan satu benda yang banyak, 700. Nombor 7 yang nombor yang menunjukkan banyak, panjang, besar. 70 hasta rantai. Kalau membelit cukup membelit daripada bawah sampai ke atas. Ataupun panjang rantai yang untuk menarik. Ini salasil. Kemudian wa aghlala apa pula? Aghlala ini belenggu ataupun borgol apa ikatan-ikatan yang diikatkan pada tangan ke leher mereka. Ini lalu kita naga kalau orang lama masuk penjara, tangan diikat, kemudian diikat ke belakang leher. Jadi kaki diikat, tangan diikat, kemudian diikat di belakang leher. Seksa si macamnya. Si dapat nak buat apa-apa. Kepala pun si dapat nak toleh kanan kiri, dapat naga depan aja. Sebab apa? Dah dibelenggu, tangannya diikat di belakang di lehernya. Begitulah penghuni neraka. Kemudian apa? Dalam
neraka yang menyala-nyala dan api yang menyala-nyala, yang dikobarkan dan dibakar. Apa maksud sa'ira ini? Maksudnya api neraka Allah Subhanahu wa taala ini, setiap masa sentiasa dibakar. Untuk apa? Supaya bertambah panasnya, bertambah panas, bertambah panas. Kemudian kalau kita duduk di satu tempat yang panas, ataupun kita pergi tempat yang sejuk, pergi ke Sabah, Kundasang contohnya, kita orang selalu di cuaca panas, pergi Kundasang hari pertama menggigil kita, sejuk. Orang Kundasang relax je. Kemudian hari kedua masih gigil. Coba seminggu dia Kundasang, lama-lama gigilnya dah hilang. Sebab apa? Dah biasa. Jadi sejuknya dah okey dah. Badannya dah okey dah dengan sejuk ni. Sama juga kalau orang yang pergi ke tempat yang panas, Afrika ke apa semua. Awal-awal datang ya Allah panas. Tapi lama-kelamaan kerana badannya dah terbiasa, lama-lama panasnya dah relax dah. Sebab apa? Dah biasa dah, sebulan dah, setahun dah diam situ. Panasnya si berubah pun, tapi dia dah diam selama 10 tahun, 5 tahun. Akhirnya rasa biasa aja panas di situ. Orang yang baru datang, panas kan? Panas kan? Biasa aja. Ataupun orang ada Bintulu panas kan? Panas lah Bintulu. Kita orang Bintulu dah sudah biasa aja. Kalau dah lama si berasa. Oleh itu neraka tadi sentiasa dipanaskan. Untuk apa? Untuk penghuninya sentiasa merasa kepanasan. Kalau api neraka tadi konstan aja, pun panasnya sama aja. Daripada awal penghuni neraka masuk sampai berlama selamanya. Jadi siksanya tadi tidak cukup kuat berbanding dengan api neraka yang sentiasa dibakar, sentiasa ditambah panasnya. Itu ada hadis sebut api neraka tadi dibakar 1000 tahun, sehingga api yang menjadi warna putih ke. Kemudian 1000 tahun jadi warna merah, 1000 tahun sehingga jadi warna hitam. Maksudnya setiap masa dibakar terus. Jadi bertambah kepanasan. Ini untuk siapa? Orang-orang yang kafir. Bagaimana keadaan mereka digiring nanti? Mereka akan diseret masuk dalam nerakanya Allah SWT. Mereka akan diseret, digiring masuk ke dalam nerakanya Allah. Dalam surah Al-Isra ayat yang ke-97 Allah sebut, wa nahsyuruhum yaumal qiyamah ala wujuhim umya wa bukman wa summa. Dan mereka akan dihimpunkan, diseretkan dalam di hari kiamat kelak dalam keadaan ala wujuhim, dalam keadaan muka di bawah diseret. Itu dalam surah Al-Mulk Allah sebut afaman yamshi muqibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Adakah mereka yang muqibban ala wajhihi, yang berjalan atas wajahnya? Ini gambaran orang-orang kafir pula di akhirat. Ala wujuhihim, wallahu alam bagaimana berjalan di atas mukanya. Sama ada dia jalan selalu terjatuh. Ulama tafsirkan ayat ini maksudnya dia sikit-sikit terjatuh terkena muka, sehingga diumpamakan jalan ala wujuhim, di atas mukanya. Ada yang mentafsirkan memang dia dalam keadaan yang terbalik. Wallahu a'lam bissawab. Kemudian umyan wa bukman wa summan. Umyan maksudnya buta. Kemudian bukman bisu, summan peka. Dalam keadaan buta, bisu, peka, digiring masuk dalam neraka. Kenapa sampai begitu sekali? Dia dahulu di dunia
diberikan apa? Sami'an basira, diberikan pendengaran, tapi dia tidak gunakan. Dia tidak gunakan untuk mencari hidayah, dia tak gunakan cari ilmu. Dihimpunkan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apa? Pekak. Matanya dahulu tidak melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tidak melihat kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Dihimpunkan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apa? Buta. Dan juga bisu. Oleh itu sambil digiring nanti dia akan terjatuh. Kemudian nak minta tolong pun cik dapat, bisu. Kemudian cik dapat nak dengar dan sebagainya. Ini gambaran ketika diheret dalam api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini untuk orang-orang yang kafir, orang-orang yang kafur, orang-orang yang kufur. Kemudian balasan untuk orang-orang yang syakur apa pula? Balasan untuk orang-orang yang bersyukur, syakiran. Dan Allah sebutkan innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Sesungguhnya orang-orang yang abrar, orang-orang yang baik, orang-orang yang berbuat kebaikan, kebajikan, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Apa balasannya? Yang pertama, orang-orang mukmin, orang-orang yang selalu melakukan kebaikan, ketaatan, yang konsisten terhadap kefaduan-kefaduannya dan menjauhi maksiat-maksiatnya, akan mendapatkan minuman apa? Yashrabuna min ka'sin. Ka'sin ini gelas yang gambaran dalam Quran. Ka'sin ini gelas yang special, yang digunakan untuk air-air yang mahal, gelas-gelas mewah. Ka'sin, gelas. Ataupun digambarkan dalam Quran, ka'sin ini air yang gelas yang dipenuhi dengan apa? Khamar. Khamar, arak syurga lah. Jadi orang yang menahan hidupnya si minum arak di dunia, masuk syurga dapat minum arak. Tapi arak yang tidak memabukkan, arak yang jauh bezanya daripada arak dunia. Ka'sin, min ka'sin kana mizajuha kafur. Khamar yang dicampur dengan kafur putih dingin yang segar aromanya. Kafur. Kafur ini satu wangi-wangian yang terkenal. Kafur yang mempunyai aroma yang bagus. Jadi ini minuman yang akan diberi kepada siapa? Kepada orang-orang yang abrar. Kana mizajuha kafur. Rasa dan keadaannya bagus. Aina yashrabu biha ibadallahi yufajjirunaha tafjira. Juga bercampur dengan air dari mata air yang diminum oleh hamba-hamba Allah. Dan mereka mengalirkannya, dapat memancarkannya dengan sebaik-baiknya. Mereka mengalirkannya sesuai kehendak mereka. Jadi al-abrar ini dia dapat minum khamar dicampur dengan kafur, satu campuran yang menyebabkan air tadi semakin segar, semakin sedap, semakin nyaman aromanya. Kemudian dia ada diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala boleh memancarkan, boleh mengeluarkan air di mana sahaja sesuai kehendaknya. Seolah-olah sungai tadi, air tadi mengikuti mereka, penghuni syurga, anak abrar. Dia bawa ke mana-mana saja, dia nak keluarkan bila-bila masa. Allah gambarkan keindahan sumber air yang mereka dapatkan di mana-mana saja. Sebab dahulu di zaman Arab Quraisy susah tidak nak cari air, cari dalam perigi.
nak cari air di padang pasir yang kontang, susah. Jadi keberadaan air terus menerus tadi satu nikmat yang sangat besar bagi orang Arab. Allah sebutkan bahawa nanti orang-orang abrar, dia dapat minum daripada gelas yang dipenuhi dengan khamar bercampur dengan kafur. Kemudian dia dapat mengeluarkan air di mana-mana pun dia boleh, memancarkannya bila-bila masa. Daripada tempat tinggal mereka, istana mereka, di mana-mana pun dia boleh mengalirkan air, sungai sendiri. Ada super power air, boleh keluar air. Kalau kita nak pergi ke sungai, cari sungai, nak cari air, nak mandi, nak minum, nak cari sungai, susah. Nak kena jalan, naik kereta, masuk hutan. Tapi al-abrar dia keluarkan saja, memancarkannya bila-bila masa sesuai kehendaknya. Mereka membelahnya seperti sungai dan memancarkan sumber mata airnya. Ini kehebatan penghuni syurga. Jadi masing-masing ada sumbernya masing-masing. Bukan perlu berkongsi. Dalam istana mereka, dalam tempat tinggal mereka di syurga, tidak perlu nak cari air tempat lain, tinggal dia keluarkan sendiri di tempatnya. Masya Allah, subhanallah. Dan mereka dapat memancarkannya dengan sebaik-baiknya. Mereka memperlakukan mata air sesuai kehendak mereka, di mana pun mereka inginkan, baik daripada istana mereka, rumah tempat duduk maupun tempat mereka. Kata tafjira maksudnya adalah memancarkan. Kita dapat nak bayangkan bagaimana istimewanya penghuni syurga. Karena kalau kita bayang pun, seindah mana pun bayangan kita, tidak akan mencapai bagaimana hakikat sebenarnya keindahan syurga itu. Kerana syurga ini sesuatu yang tidak pernah mara'aitu ra'at, tidak pernah dilihat, ma'ainun ra'at, tidak pernah dilihat oleh mata, ma'udhrun sami'at, satu yang tidak pernah didengar oleh telinga, wala khatirat fi qalbi bashar, dan satu benda yang tidak pernah terlintas dalam hati manusia. Maksudnya apapun yang kita fikirkan, hakikat syurga nanti pasti lebih lagi lebih indah daripada apa yang kita bayangkan. Kita bayangkan, dia boleh mengeluarkan air, boleh mengeluarkan sungai, seenaknya, sekati dia. Bayangan kita macam-macam, tapi bayangan nanti kita tidak seindah hakikat syurga kelak. Kemudian apa lagi? Allah sebutkan 3 sebab kemuliaan ini dan pahala orang-orang yang baik. Kenapa mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan balasan seperti itu? Allah sebutkan yang pertama, yufuna bin nadhr. Mereka yufuna bin nadhr, mereka memenuhi nazar. Wa yakhafu yawman kana syarruhu mustatira, dan mereka takut akan suatu hari yang azabnya merata di mana-mana. Yufuna bin nadhr, mereka menunaikan apa yang mereka wajibkan kepada diri mereka sendiri, yakni nazar demi mendekatkan diri kepada Allah. Apa nazar? Nazar apa? Sesuatu yang diwajibkan oleh mukallaf kepada dirinya sendiri demi Allah. Maksudnya dia bernazar untuk melakukan sesuatu perkara sekiranya sesuatu perkara terjadi. Contohnya dia sakit, lama sakitnya sehilang-hilang, dia bernazar, ya Allah, kalau engkau berikan aku sihat, aku akan puasa 3 hari. Itu nazar. Dan nazar ini dalam perkara-perkara yang hal-hal yang sunnah, hal-hal yang perkara-perkara ibadah yang sunnah, kemudian
dia nazarkan. Bila dia nazar, dia jadi satu benda yang wajib. Nazar ini wajib untuk ditunaikan. Jadi orang-orang abrar yang pertama, yufu bin nazr, maksudnya apa? Dia ada satu keinginan yang kuat untuk melakukan kebaikan. Keinginan yang kuat untuk terus-menerus melakukan kebaikan, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia ada tekad yang kuat. Dia bernazar untuk lakukan kebaikan dan dia tunaikan nazarnya untuk lakukan kebaikan tersebut. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, dia wa yakhafuna yawman kana syarruhu mustatir, dan dia takut pada hari yang azabnya merata-rata di mana-mana. Syarruhu mustatira, maksudnya apa? Keburukan yang berpencap. Kelak di hari kiamat, keburukan itu, kejelekan ataupun kegentingan hari kiamat tadi, mustatira, maksudnya di semua pelosok, tidak ada yang dapat melarikan diri. Mustatira, semua tempat. Syarruhu, disebutkan keburukan hari kiamat, kegentingan hari kiamat dengan syarr, keburukan, kerana membahayakan orang yang ditimpa azab itu, juga kerana ia dirasakan sulit oleh orang yang tertimpa. Maksudnya semua penyakit dan semua yang tidak disukai disebut dengan syarr, keburukan. Disebut oleh itu disebutkan kegentingan hari kiamat juga disebut sebagai syarr, sebab dia tidak disukai, sesuatu yang menyebabkan manusia sengsara, itu juga disebut sebagai syarr. Jadi dia takut. Dia takut. Wa yakhafuna yawman kana syarruhu mustatira. Kemudian itu yang kedua. Yang ketiga, apa yang mereka lakukan? Wa yut'imuna at'am, dan dia memberikan makanan ala hubbihi, yang disukainya, yang diperlukannya, kepada orang miskin, miskina wa yatima wa asira, pada orang-orang miskin, orang yatim, anak yatim, dan orang-orang yang ditawan. Mereka memberikan makanan dalam kondisi mereka menyukai dan berhasrat pada makanan itu, kepada orang-orang yang fakir, yang memerlukan, anak yatim yang malang kehilangan ayah dan keluarganya, serta tawanan yang dibogol ataupun ditahan. Firman Allah ala hubbihi, maksudnya sesuatu yang dia sukai, sesuatu yang dia perlukan. Kalau dalam bahasa Arab disebut isar, dia mengutamakan orang lain melebihi dirinya. Isar. Wa yut'imuna at'am ala hubbihi, ini sifat al-abrar yang ketiga. Dia beri makan dengan orang makanan yang dia sukai, makanan yang dia perlukan asalnya, dan dia berikan kepada anak yatim, orang miskin. Ini al-abrar, tuan-tuan. Sedekah makanan, dia sedekah bukan alang-alang. Apa yang dia suka? Dia suka makan KFC, dia sedekah KFC. Walaupun minta maaf sebut, ada orang yang sedekah makanan, bukan kita nak pandai kita bersyukur, kan? Kadang upah macam apa, makanan bekas contohnya. Contohnya si dah masalah, lebih baik si dah sedekah daripada si dimakan. Tapi ada level yang lain. Al-abrar ini, kalau dia sedekah yang terbaik, yang mana makanan itu sendiri pun dia sukai, bukan makanan yang dia dah tak nak makan, bukan makanan yang dia tidak sukai, bukan. Kemudian dia lebihkan mereka daripada dirinya, kerana makanan itu dia perlukan asalnya. Oleh itu al-abrar ini, sifat al-abrar ini banyak ada pada siapa? Pada para sahabat radhiyallahu anhum. Dalam sirah kita tahu bagaimana para sahabat ini mendahulukan temannya, mendahulukan sahabatnya yang lain. Satu ketika di perang Yarmuk,
orang sahabat nama Ikrimah bin Abu Jahal. Anak Abu Jahal tu akhirnya masuk Islam. Ikrimah bin Abi Jahal di perang Yarmuk dalam keadaan naza'an, dia sebutkan ma'un air, dia minta air. Datanglah tentera Islam yang lain datang nak beri air. Sampai ke Ikrimah bin Abi Jahal tu, Ikrimah dengar lagi ada orang sebelahnya, Suhail bin Amr, dalam keadaan yang nazak. Kemudian dia sebutkan juga ma. Ikrimah yang asalnya nak air, dia perlukan air. Dia dengar sahabatnya sebelah Suhail bin Amr minta air. Dia kata dengan tentera yang bawa air tadi, beri dengan yang sebelah tu, beri dengan sahabatnya yang di sebelah, Suhail bin Amr. Suhail bin Amr sampai air kepadanya tadi. Suhail bin Amr, dia dengar pula ada sahabat yang lain, Haris bin Hisham pun sama minta air. Tengah nazak minta air. Haris bin Hisham yang bawa tadi, Suhail kata berikan kepada si Haris yang tengah minta dia. Yang bawa air tentera tadi pun bawa pergi Haris. Sampai ke Haris dah meninggal dunia. Cik sempan nak beri air. Pergi pula kembali kepada Ikrimah tadi pun dah meninggal dunia. Pergi kepada Suhail pun dah meninggal dunia. Sebelum meninggal dunia masih lagi isar, tuan-tuan. Masih lagi mengutamakan saudaranya. Dia memberikan sesuatu yang dia perlukan, yang dia cintai. Kalau kita dapat air yang sedap, kita yang paling laju kan. Tangkap, habiskan, minum banyak-banyak. Apalagi kalau di asrama ada air sedap, minum seorang-seorang kat dapur. Si dah orang lain tak minum seorang nyaman. Ataupun dalam satu sirah ada sahabat Nabi namanya Abu Talhah Al-Ansari. Siapa Abu Talhah ini? Ya Allah Subhanahu wa taala mengiktiraf perbuatan mereka, perbuatan Abu Talhah dan isterinya Sulaim. Satu hari Nabi SAW ada tamu di Madinah, ada musafir yang datang ke Madinah. Datang dalam keadaan yang lapar musafir ni. Nabi SAW pergi ke rumahnya, nanya kepada isteri-isterinya, adakah ada makanan di rumah? Nabi ketuk isterinya yang pertama, satu-satu Nabi ketuk. Semua sebut tidak ada makanan. Ya wahai Rasulullah, tidak ada makanan untuk nak menghidang tetamu tu. Ini Nabi. Makanan mesti dalam rumah. Dia kata. Kemudian apa? Nabi pergi ke masjid. Siapa yang di kalangan kalian yang mampu menjamu tetamu kita ini? Abu Talhah yang ada ketika itu, dia yang menyanggupi. Saya wahai Rasulullah. Kerana ketika Rasulullah mentawarkan para sahabat ini berebut, jadi Abu Talhah yang terus angkat tangannya menyanggupi. Dipimpinnya lah tetamu tadi pergi ke rumahnya. Pergi ke rumahnya, tanya kepada isterinya Sulaim, wahai isteriku, apa yang kita ada? Kata isterinya, kita tidak ada apa-apa lagi kecuali makanan yang kita nak beri dengan anak-anak kita. Tak ada makanan lain lagi kecuali makanan yang cukup, peruntukannya, jatahnya cukup untuk anak-anak kita makan. Apa kata Abu Talhah Ansari? Tidak apa, kita jamu tetamu kita makan, engkau tidurkan anak kita lebih awal, ataupun sibukkan mereka dengan sesuatu supaya mereka ingat lapar, kemudian tidurkan mereka awal. Ditidurkan anak-anaknya, kemudian bila hidangan tadi cukup untuk seorang aja. Kata Abu Talhah dengan isterinya Sulaim, berikan 2 piring, 1 piring penuh dengan makanan, kelak aku berikan dengan tetamu, 1 piring biarkan kosong. Kemudian kata Abu Talhah, kan dulu bukan ada lampu macam tu, pakai lilin. Dimatikan lilin, kemudian
diberikan tetamu tadi pinggan yang penuh dengan makanan. Abu Talhah bawa pinggan yang kosong. Mereka makan berdua di ruang tamu dalam keadaan yang gelap. Abu Talhah tadi eksen makan. Dibunyi pinggan eksen makan. Tetamunya ni makan dengan lahap lah. Sik tahu pun yang Abu Talhah tadi dalam pinggannya sik ada makanan sebab gelap. Nak muliakan tetamu sampai macam ni asal ni. Anak-anak dia makan. Nak muliakan tamu Rasulullah SAW. Diri sendiri pun si makan. Bahkan eksen, berlakon makan. Sengaja ditutupnya lampu. Sengaja dibiarkan bahan bakar pun habis. Diberi alasan dengan tetamu. Kita terpaksa makan dalam keadaan gelap. Rupanya ada maksud supaya tetamu yang ajak dapat makan. Ini tadi eksen makan. Tengok bagaimana para sahabat. Dia isar, dia mengutamakan sahabatnya yang lain, mengutamakan orang-orang lain. Besok harinya Rasulullah jumpa dengan Abu Talhah dan isterinya. Allah Subhanahu wa taala takjub dengan perbuatan kalian semalam. Subhanallah. Ini sahabat al-abrar. Dia memberikan sesuatu yang dia perlukan, yang dia cintai kepada orang-orang miskin, kepada anak yatim, kepada para tawanan. Para tawanan pun diberi. Kita kalau banduan ini hantar kau sibuk makan, siapa suruh walhal? Banduan. Tapi anjuran untuk beri makan walaupun kepada tahanan, kepada banduan. Al-abrar ini abrar, dia beri makan. Oleh itu surah ini juga sebenarnya ada satu riwayat menyebutkan turun kerana peristiwa keluarga Sayyidina Ali dengan Fatimah yang kedatangan tetamu yang ketika mana ada beli makanan untuk mereka 3 malam berturut-turut. Bila keluar beli makan, yang malam pertama datang orang miskin minta makanan, diberinya makan. Datang malam kedua orang-orang yatim minta makanan, diberinya makanan. Kemudian malam ketiga datang tawanan, maksudnya ada tawanan memerlukan makanan, dia berikan makanan mereka. Kemudian turunnya surah ini tentang orang yang abrar, memberikan makan. Yut'imuna at-ta'am 'ala hubbihi miskina wa yatima wa asir. Ini ada riwayat. Tapi riwayat yang lebih sahih mengatakan ayat ini umum untuk semua, berlaku untuk semua. Jadi al-abrar tadi sifatnya ada berapa? Yang pertama tadi dia yufuna bin nazr. Dia bernazar untuk lakukan kebaikan. Dia ada niat yang sungguh-sungguh untuk lakukan kebaikan. Perkara sunnah menjadi wajib bagi dia. Ketika dia bernazar tadi, maksudnya dia sungguh-sungguh nak buat kebaikan. Kemudian wa yakhafuna yawman kana syarruhu mustatira. Dan dia takut dengan hari yang ketika itu keburukan di mana-mana. Dia takut dengan hari kiamat. Ketakutan dia dengan hari kiamat. Yakhafu ini fi'il mudhari. Maksudnya apa? Dia sentiasa takut. Sentiasa takut. Kehidupan dia sentiasa takutnya dengan hari kiamat. Kemudian yang ketiga, dia beri makan. Beri makan apa? Beri makan yang dia sukai, yang dia cintai. Bukan beri makanan yang dia pun si mau makan. Dia beri makanan orang yang dia sendiri pun si mau makan. Bukan. Tapi beri makanan yang dia cintai, yang terbaik. Kepada siapa? Kepada orang-orang miskin. Kepada anak yatim, kepada tawanan. Kemudian yang keempat, yang terakhir, kemudian Allah sebut apa? Sambil mereka berkata, sesungguhnya innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wa la syukura. Sesungguhnya kami berikan makanan kepadamu ini hanyalah kerana mengharapkan keridaan Allah. Kami tidak mengharapkan balasan dan terima kasih pun daripada kamu. Jadi al-abrar tadi, yang ketiga tadi dia beri makan.
beri makan yang terbaik. Dia mengutamakan orang lain. Dan dia lakukan itu dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu, mengharapkan semata-mata ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Bukannya mengharapkan balasan. Bahkan Allah sebut, bahkan terima kasih pun dia tidak harapkan. Orang kita kalau beri sesuatu, cuma aja, terima kasih pun tidak, lalu lari. Al-abrar tadi dia berikan tanpa mengharapkan balasan, bahkan terima kasih pun tidak perlu. Dah dia berikan, dah tinggal. Maksudnya dia tidak lagi mengungkit-ungkit, dia tidak lagi mengingatkan apa yang dia berikan, kerana dia beri tadi semata-mata nak mendapatkan ridhanya Allah Subhanahu wa taala, liwajhillah, untuk ridhanya Allah. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Kami tidak perlukan jazaan, balasan ataupun terima kasih. Ini sifat al-abrar. Kita beri sikit pun kita rasa kita hebat. Kemudian kita mengungkit-ungkit kebaikan kita yang sedikit, sedekah kita yang sedikit. Kemudian kita menunggu-nunggu balasan. Kemudian kita mengharapkan lagi terima kasih. Masya-Allah. Tapi al-abrar ni dia beri yang terbaik. Yang mana makanan tadi yang dia sukai, yang dia cintai, yang dia perlukan sebenarnya, dia berikan dengan ikhlas, tanpa mengharapkan balasan, tanpa dia ungkit-ungkit. Bahkan dia tidak mahu pun, dia tidak harap pun terima kasih. Ini sifat abrar yang perlu kita contohi. Jadi bila beri sedekah, dah cukup, tinggal. Si perlu lagi nak ingat-ingat, si perlu lagi nak ungkit-ungkit. Jangan pula satu hari aku dulu pernah beri dengannya. Orangnya terima kasih pun si ada. Si perlu. Kerana kita memberi kerana untuk mendapatkan semata-mata ridhanya Allah, bukan balasan terima kasih ridha manusia, bukan, tapi kerana mendapatkan ridha Allah. Oleh itu dia tidak mengharapkan terima kasih. Okey, ini sifatnya al-abrar. Okey, insya-Allah sampai di sini ayat yang ke-9. Kita sambung nanti sampai ayat yang ke-10, 11, 12 kita sambung dengan harapan insya-Allah. Nak pergi kebun. Sabar nak pergi kebun. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita dapat mencontohi sifat-sifat al-abrar, dapat kita praktikkan dalam kehidupan kita, menjadi orang-orang al-abrar, menjadi orang-orang yang banyak melakukan kebaikan, yang banyak melakukan kebajikan. Apa sahaja sifat-sifat yang tadi disebutkan, satu persatu, ada 4 tadi. Yang pertama, dia keinginan dia yang kuat untuk melakukan kebaikan kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, dia sentiasa takut dengan apa? Dengan hari kiamat, dengan hari pembalasan, dengan hari akhirat. Kehidupan dia sentiasa takut. Bila dia takut, dia menjaga perbuatannya, menjaga setiap sisi kehidupannya. Dia takut dengan balasan kelak di akhirat. Kemudian yang ketiga, dia memberikan, wa yut'imuna ta'am, beri makan ataupun sedekah yang dia sukai, ala hubbihi, yang dia cintai, yang dia perlukan, kepada anak-anak yatim, orang miskin, kepada tawanan. Kemudian yang keempat tadi, yang ketiga, yang keempat, dia berikan semata-mata ikhlas kerana Allah, tanpa mengharapkan balasan, bahkan terima kasih pun dia tidak perlukan. Dia cuma mengharapkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini dia sifat al-abrar. Mudah-mudahan kita dapat mencontohi sifat-sifat al-abrar insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kurang saya mohon ampun dan maaf. Kita cukupkan kuliah kita pada pagi ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.